No, you can it. Hold on down. Whatever. Sit down. The Lord can join it. Là mất kiệt trúng đâu, ta có pháp đi đi. Ôi, có lại rồi. Ủa? Siapa buat gini kan? Pernah. Apa? Plastik. Ini kapeta. Ya. Yeah. Ini dia nu. Sampai. Cih. Dua masih yang kok. Hah? Ini pun plastik kami nak. Harusnya yo. Harusnya duduk saja kan. Yang jalan so. Bandu kental tu. Ini boleh efek ban nama begini ini. Ban tengah pelan. Ban lalu di laban yo. Malu. Tamplak ramah. Kacau yang ni je. Cih. Ini dilan ni nu. Asai lu. Kira gua patah jak yo. Aja. Sali lut yo, ngaplir. Ini malu napa yo jalan. Ya sekil lu mau bakat. Ban sini dia jak anu.
kadung rebet asing di nyo tuh. Ye nu hidup ah. Nah bang eh. Punyo engkau brother deh. Jor. Ye panjang nah. Keren aja. Hei. Dari sana. Sana. Oh. Kita hujan-hujanan guys. Kita asu di YouTube guys. Aduh. Ini lah kok bang anu. Hei. Hei sana aja. Wah, aduh, nyoman. Tergeletak guys, tergeletak guys. Joki deh, joki kengkat. Waduh. Nih baru yuk cerot, nih kah cerot. Itu aman buat tuh, coba ke situ aman buat. Ndoro. Mekire. Yo, hebat. Wah, andunga. Adin dunga. Ya.
di gedang meneh. Wah, kau laku. Dah sedengah aja aku.